Itu saya kata satu pengajaran. Kita kadang-kadang bila kita majoriti, kita rasa terlalu selesa dan angkuh menganggap bahawa oleh demikian tidak boleh meraihkan kelompok-kelompok yang lain. Kenyataan kontroversi PMX mengatakan orang Melayu Islam tidak boleh terlalu selesa dan angkuh sehingga meminggirkan kaum minoriti adalah salah. Ramai yang tak bersetuju dengan kenyataan tersebut. Ditambah lagi dengan pujian kepada negara Kemboja, walaupun negara majoriti Buddhis, tetapi boleh mengadakan majlis iftar dan melantik individu minoriti beragama Islam di sana sebagai menteri. Adakah orang Melayu Islam di Malaysia ni tak cukup toleransi? Sebenarnya cukup je. Terlebih lagi adalah Malaysia ni dah melantik pemimpin bangsa lain dalam kabinet Malaysia daripada awal kemerdekaan lagi. Selepas kemerdekaan 1997, ratusan ribu kaum-kaum pendatang diberikan kerakyatan negara. Kaum Melayu Islam tak menentang pun. Ni, dari dulu sampailah sekarang, bila kaum-kaum pendatang menuntut sekolah vernakula, orang Melayu Islam okey je. Tak ada rusuhan sikit pun yang berlaku. Kalau di Kemboja diadakan iftar, kat Malaysia ni dah lama dah buat. Bukan setakat iftar, Malaysia meraihkan perayaan agama dan kaum lain siap diisytiharkan cuti umum lagi. Kalau Melayu pinggirkan kaum minoriti, tak mungkin 15 orang terkaya Malaysia tiada Melayu yang tersenarai. Pendapatan per kapita bukan Melayu paling tinggi. Orang Melayu Islam ni dah terlalu, malah terlebih lagi berikan nilai toleransi kepada kaum minoriti. Bukannya dilabel angkuh dan sombong. Korang setuju tak?